Hai, Assalamualaikum anak-anak. Hari ini kita akan belajar siri 15, tajuk pecahan. Jom belajar. Mari kita lihat soalan tajuk pecahan dalam siri 15 ini. Hai, nama saya Mutu. Hai, nama saya Acong. Hai, nama saya Anita. Saya ada 100 biji buah durian. Saya ada 2/5 daripada buah durian Mutu. Saya ada 1/5 daripada 50. Berdasarkan maklumat tadi, mari kita lihat soalan yang pertama. Berapakah bilangan durian yang dimiliki oleh Acong? Daripada maklumat tadi, kita tahu bahawa Acong ada 2/5 daripada durian Mutu. Mari kita tukarkan ayat tadi kepada ayat matematik. Perkataan daripada kita tukarkan kepada darab. Dan buah durian Mutu seperti yang kita maklum ada 100 biji. Maka kita akan dapat jawapan 40. Mari kita lihat soalan yang kedua. Berapakah bilangan durian yang dimiliki oleh Anita? Daripada maklumat tadi, kita tahu bahawa Anita ada 1/5 daripada 50. Satu per lima adalah nombor bercampur. Maka anak-anak perlu tukarkan kepada pecahan tidak wajar. Masih ingatkah anak-anak bagaimana untuk membuat pertukaran ini? Bagus. Mari kita selesaikan. Perkataan daripada kita tukarkan kepada darab. Maka anak-anak akan mendapat jawapan 60. Mari kita lihat soalan yang seterusnya. Hitung beza durian yang paling banyak dan yang paling sedikit. Daripada maklumat dan jawapan daripada soalan sebelum ini, kita dapat tahu bahawa durian Mutu adalah 100, durian Acong adalah 40 dan Anita adalah 60. Mutu mempunyai durian yang paling banyak dan Acong mempunyai durian yang paling sedikit. Kata kunci bagi soalan ini ialah beza. Maka anak-anak perlu menggunakan operasi tolak. Tolakkan durian yang paling banyak dengan durian yang paling sedikit. Maka anak-anak akan mendapat jawapan 60. Mari kita lihat soalan yang seterusnya. Berapakah jumlah durian ketiga-tiga sahabat itu? Kata kunci bagi soalan ini ialah jumlah. Maka anak-anak perlu menggunakan operasi tambah. Tambahkan ketiga-tiga jumlah durian sahabat tadi.
maka anak-anak akan mendapat jawapan 200 biji durian. Cikgu harap anak-anak faham penerangan cikgu tadi. Semoga kita berjumpa lagi dalam siri 16. Thank you for watching.